Pendapat Imam Qurtubi Al-Maliki, Imam Al-Qurtubi, seorang bermazhab Maliki, menyebut dalam tafsir beliau, ulama berbeza pendapat dalam memberi pandangan mengenai hukum seorang tentara Islam yang marah seorang diri ke barisan musuh, kemudian, dia berlawan dalam barisan itu seorang diri semasa berada di medan peperangan. Qasim Ibnu Muhaimirah, Qasim bin Muhammad, dan Abdul Malik daripada kalangan ulama kita berpandangan, tidak mengapa jikalau seorang tentara Islam memecah belahkan barisan musuh dengan marah seorang diri di barisan hadapan musuh sekiranya dia memiliki kekuatan yang hebat dalam menggerunkan pihak lawan. Begitu juga sekiranya dia berniat ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekiranya seorang tentara tidak memiliki kekuatan. Tetapi coba untuk marah memecahkan barisan pihak lawan seorang diri, maka perbuatan itu tidak digalakkan. Membawa kemudaratan kepada diri sendiri dan tidak memberi manfaat kepada tentara Islam lain. Pendapat lain menyebut, sekiranya seseorang ingin menegakkan syahadah, yaitu kalimah tauhid la ilaha illallah, dan berniat ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia bersungguh-sungguh berjuang di medan perang. Cara yang digunakannya adalah merempuh barisan musuh seorang diri bagi mengucar-ngacirkan barisan musuh, maka apa yang dilakukan oleh dirinya itu dibolehkan karena dua perkara, sama ada ingin menegakkan syahadah ataupun niat yang ikhlas, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibnu Huwais Mindad berkata, sekiranya seseorang merempuh seorang diri ke dalam sebuah barisan lawan, sama ada lawannya berjumlah 100 orang, seramai sepasukan askar, ataupun sekumpulan perompak yang memeranginya, ataupun puak Khawarij, yaitu golongan yang terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah, maka situasi itu terbahagi kepada dua. Pertama, sekiranya dia mengetahui dan menyangka orang yang dirempuh itu akan terbunuh dan dia terselamat, maka situasi ini dibolehkan. Kedua, begitu juga sekiranya dia mengetahui dan menyangka dia akan terbunuh, tetapi dia berhasil membalas dendam kepada musuh, ataupun musuh ditimpa bencana, ataupun memberi kesan mendalam kepada musuh, ia diharuskan. Pada masa yang sama, perbuatan itu juga memberi manfaat kepada orang-orang Islam. Ibnu Huwais Mindad dihabarkan perihal keadaan tentara Islam berkuda melawan tentara Parsi menunggang gajah. Ketika tentara Islam berkuda mendekati tentara Parsi, kuda tentara Islam terkejut, lalu memecut melarikan diri. Rupa-rupanya kuda tentara Islam takutkan gajah yang ditunggangi oleh tentara Parsi. Lalu, tentara Islam memikirkan cara bagi membuang rasa takut kuda mereka kepada gajah. Seorang daripada tentara Islam mencipta seekor gajah yang diperbuat daripada tanah. Dia coba menjinakkan kudanya dengan membawa kuda itu ke hadapan gajah. Dia berkata kepada kudanya, ini adalah lawan kamu, kamu sepatutnya membunuhnya. Berulang kali dia melakukan perkara yang sama sehingga kuda itu menjadi jinak dan tidak merengek ataupun memecut lari ketika menghadapi seekor gajah. Akhirnya, kuda itu menjadi kuda yang berani dan hebat. Pemilik kuda pun berkata, sudah tidak ada halangan untuk aku dan kali ini aku pasti membuka jalan bagi membantu kaum muslimin. Begitu juga peristiwa yang berlaku dalam Perang Yamamah. Ketika pemuda berketurunan Hanifah sedang berlatih menunggang kuda, seorang pemuda daripada tentara Islam datang kepada mereka. Pemuda Islam itu berkata, letakkan aku dalam hajafah, yaitu sebuah busur pemanah besar yang diperbuat daripada kulit, kemudian lemparkan aku kepada mereka. Lalu, mereka melakukan seperti mana yang diminta oleh pemuda tadi. Beliau seorang sahaja yang terkorban, tetapi akibat daripada tindakan beliau itu, pintu berjaya dibuka kepada seluruh kaum muslimin. Imam Qurtubi berkata, daripada cerita itu, dilaporkan bahwa, seorang pemuda bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, apakah pandangan Tuan sekiranya aku terbunuh di jalan Allah, dalam keadaan aku ditahan dan dipenjarakan oleh musuh? Rasulullah SAW menjawab, surga untuk kamu. Beliau pun terus menerpa ke arah musuh bagi mengerjakan mereka sehingga beliau terbunuh. Dalam Syahih Muslim ada menyatakan, direkodkan oleh Anas bin Malik, Rasulullah SAW bersendirian tenggelam dalam tentara musuh dalam perang Uhud bersama 7 orang Ansar dan 2 orang Quraisy. Ketika mereka diserang rasa resah dan ketakutan, Rasulullah berkata, sesiapa melawan dan membalas balik serangan musuh terhadap kita, surga untuk dirinya. Maka, seorang pemuda Ansar menawarkan diri bagi melawan musuh. Pemuda itu terus menyerang dan berlawan sehingga beliau terbunuh. Perkara ini terus berlaku sehingga terbunuhnya ke-7 orang Ansar. Kemudian, dalam satu laporan mengatakan, selepas itu Rasulullah menjelaskan, kita, Quraisy, tidak berlaku adil terhadap sahabat-sahabat kita, Ansar.
Mengapa kita membiarkan mereka berperang sehingga mereka terbunuh? Manakala, ada juga dalam laporan hadits yang lain mengatakan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan, sahabat-sahabat kita, golongan yang berundur dari medan perang, tidak berlaku adil terhadap kita. Perbezaan maksud dalam kedua-dua laporan hadits itu disebabkan oleh perbezaan para pelapor meletakkan baris pada huruf Fa dan Ba dalam kata-kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Laporan pertama di atas dilaporkan dengan cara bacaan Ma Ansafna Asyabana. Manakala, laporan kedua pula dibaca dengan cara Ma Ansafana Asyabuna. Kemudian, Imam Qurtubi menyebut, sekiranya seorang tentara Islam melawan 1000 orang tentara musyrikin, dengan tujuan menyelamatkan Shallallahu Alaihi Wasallam umat Islam ataupun mengalahkan tentara musuh, maka dibenarkan. Jikalau selain daripada tujuan itu, maka perbuatannya tidak digalakan, hukumnya makruh karena membinasakan dirinya dan tidak memberi manfaat kepada umat Islam.